Assalamualaikum, saya Azmin. Video tutorial kali ni saya nak share macam mana nak edit soalan peperiksaan yang kita dah buat lah. Okay, so macam biasa saya dah pilih khusus yang saya dah buat soalan. Kita klik turn editing on. And then pergi dekat soalan yang kita dah set up, peperiksaan yang kita dah set up. So sebagai contoh, saya ada dua kat sini, tapi saya nak baiki peperiksaan satu ni. So klik dekat edit yang belah kanan. Okay, sebelum tu saya nak share dulu ya. So kalau kita tengok ni belah kiri ni, atasnya ada navigation, yang bawahnya ada administration. So kalau kita tengok dia berada dalam mode cost. Cost kita ni lah. Alright, so ada edit setting untuk cost, cost completion kalau kita nak check users, buat group ke whatever, ni semua on our cost, termasuk gradebook setup untuk cost. So sekarang ni saya nak pergi yang dekat soalan peperiksaan kita. So klik edit setting on our right ni. So ni ada gambar gear, ikon gear. So tekan je klik edit setting. And then kita tak boleh buat apa-apa kat sini. Okay. So ni yang dia punya set up peperiksaan. So pergi on our left tadi administration block. So kalau perasan kat sini no longer course, tapi dia dah on the quiz, specific on the quiz. So edit quiz, preview quiz, ada question bank kalau kita nak tambah, whatever lah. So now, so pergi dekat gambar ikon gear ni, edit quiz, sebab kita nak edit soalan peperiksaan yang kita dah buat. So kalau kita tengok ni, ini saya ada 5 soalan dekat sini. So like say saya nak edit soalan ni. So saya tekan dekat gear ni, dia kata edit question. So klik dekat ikon gear. So now ni dia dah pergi dekat soalan saya. Okay, pergi dekat soalan saya, dan soalan tu ada dekat dalam, sebab ni kind of essay question, pelajar kena jawab dulu dalam kertas, snap, and then masukkan file. So saya dah pun dah prepare tempat masukkan file dekat sini lah. Okay, tempat dia orang masukkan file kat sini, ada attachment. So saya dah set. Ini refer video tutorial quiz exam 3 saya ada ceritakan macam mana nak masukkan. And then saya nak edit soalan ni. So let's say saya kata tak perlu menggunakan hasil darab bervektor, just solve sahaja macam biasa. Saya nak buat soalan yang mudah sikit, for example. Alright, so dah betulkan soalan. So terus tekan save changes and continue editing, and then kita boleh preview soalan kita. And then save changes. Okay, selepas preview, daripada preview tu boleh save changes. So that's it. Okay, terima kasih.